Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita telah masuk hari yang ke-10 Ramadan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah terus mengurniakan kita kesihatan, kekuatan dan mendorong kita untuk bersungguh-sungguh meraih segala kebaikan yang Allah sediakan dalam bulan yang penuh keberkatan ini. Lebih-lebih lagi, hanya beberapa hari lagi akan masuk pula 10 yang terakhir Ramadan, di mana itu cabaran makin hebat, ya, kerana dalam 10 terakhir itulah terdapatnya satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yang menuntut daripada kita untuk lebih bersungguh-sungguh mendapatkan kelebihan malam tersebut, insya-Allah dengan izinnya. Hanya Allah yang dapat membantu kita dan merahmati kita, memberkati usaha kita, insya-Allah. Tazkirah petang ini adalah berkaitan dengan doa, ya, kerana antara amalan yang sangat digalakkan ketika berpuasa dalam bulan Ramadan ini khususnya adalah membanyakkan doa, ya, dengan ada hikmahnya apabila Allah Subhanahu wa taala meletakkan ataupun menyelitkan ayat tentang doa di tengah-tengah perbicaraan tentang puasa Ramadan. Ya, puasa Ramadan daripada ayat berkaitan dengan puasa Ramadan daripada ayat 183. Kemudian pada ayat yang 186 diselitkan tentang ayat berkaitan dengan doa. 187 sambung lagi tentang hukum berkaitan dengan puasa Ramadan. Jadi maknanya mungkin salah satu hikmahnya untuk menunjukkan bahawa amalan yang sangat dituntut ketika berpuasa adalah membanyakkan doa, ya. Dalam ayat 186 ini Allah berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Maksudnya, apabila hamba-Ku bertanyamu wahai Muhammad tentangku, sa'alaka 'ibadi 'anni, hamba aku bertanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang aku, tentang Allah. Jadi maknanya ada manusia, Allah sebut perkataan hamba yang menunjukkan betapa sayangnya Allah ni Allah kepada manusia, ya. Dia tak kata apabila manusia tu bertanya, apabila mereka bertanya, apabila sahabat kamu bertanya, dia tak sebut, ya, tapi dia sebut ibadi, ya. Wa idza sa'alaka sa'alaka ibadi anni. Jadi maknanya orang yang pergi bertanya kepada Nabi SAW tentang Allah itu, Allah panggil dia ibadi, hamba-Ku, masya-Allah, ya, nak menunjukkan bahawa Allah sangat sayang kepada hamba dia ni. Ya, dia tak panggil apabila ada orang datang tanya, ataupun Allah tak kata apabila sahabat kamu datang tanya, ataupun dia tak kata apabila manusia datang bertanya, tapi dia terus cakap ibadi. Tu, masya-Allah, ya. Jadi bila dia kata apabila hamba aku bertanyamu tentang aku, dia tak kata pula jawablah, tak. Dia terus jawab, seolah-olah dia terus nak cakap dengan hamba yang bertanya tu. Fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku menjawab, ya, ujibu da'watad da'i, aku menjawab doa orang yang berdoa itu idza da'an, apabila dia berdoa kepadaku. Maknanya seolah-olah dia cakap terus kepada hamba tu, aku ni dekat.
Kalau kamu panggil aku je, aku terus jawab. Kalau kamu berdoa kepada aku sahaja, aku terus jawab, Masya Allah. Jadi maknanya mengajar kita, kalau kita nak berdoa, doalah langsung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak perlulah nak cari, nak tawassul dengan orang-orang lain, ya, dengan wali ke, dengan tok guru ke, dengan orang-orang yang kita rasa dekat dengan Allah ke. Allah tak ajar macam tu. Allah suruh direct doa kat dia. Ujibu da'wata da'i idza da'ani, bila dia berdoa kepada aku. Jadi ya, dia suruh doa terus kat dia. Jadi tak perlulah kita fikir-fikir aku ni hina, aku ni banyak dosa, nanti kalau Allah tak terima ke. Tak. Dia suruh kita doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Dan dalam surah Ghafir ayat 60 Allah berfirman, ud'uni, ud'uni, berdoa kepada aku, panggil aku, seru aku, astajib lakum, aku sahut seruan kamu, aku sahut doa kamu. Jadi maknanya begitu dekat, fa inni qarib. Bila Allah dah dekat, kenapa kita nak cari perantaraan, suruh doa untuk kita ataupun minta melalui orang lain? Tak perlu sebenarnya. Terus direct dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi jangan bimbang. Kita banyak dosa ke, Allah pun pengampun. Kita ni hina. Memang kita hamba ini hina. Mana kita ni orang yang mulia. Ya. Jadi maknanya memang Allah memang panggil kita ni hamba dia, ibadi. Oh, Masya Allah. Kan, jadi jangan kita rasa takut. Jangan kita rasa ada halangan untuk kita berdoa. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menghilangkan halangan-halangan itu. Ya, jadi Imam An-Nawawi dalam buku Al-Azkarnya, dia membawakan beberapa hadis yang menunjukkan doa kita Allah terima. Walau macam mana keadaan kita pun, ya. Imam An-Nawawi kata, kami meriwayatkan dalam daripada kitab At-Tirmizi daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu, katanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol ma 'alal ardi muslim, tidak ada di muka bumi ini seorang muslim pun. Jadi umum tu muslim, disebut muslim, bukan mukmin pun. Muslim tu lebih umum daripada mukmin, kan. Muslim ni mungkin banyak dosa lagi, banyak maksiat mungkin, wallahu alam, kan. Muslim, kalau mukmin tu tahap dia lebih tinggi sikit. Tapi dia kata muslim, ya, tidak ada di muka bumi ini seorang muslim pun yad'ullah ta'ala, berdoa kepada Allah bida'watin, dengan satu doa, illa atahullahu iyyaha, tidak ada di atas muka bumi ini, yang kita di atas muka bumi ini, ya, seorang muslim yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu doa, kecuali Allah berikan, Allah datangkan kepadanya apa yang dia mohon itu. Ataupun kalau Allah tak bagi apa yang dia minta, dengan hikmah yang Allah tahu, sarafa anhu minas su'i mislaha, ataupun kalau Allah tak dapat nak beri apa yang diminta oleh muslim itu, bukan Allah tak mampu, bukan Allah tak ada nak bagi, tapi kerana Allah tahu mungkin tak baik untuk dia, hikmahnya Allah tahu kenapa dia tak dapat beri, dia akan ganti dengan mengelakkan, menyisihkan keburukan daripadanya. Maknanya dengan sebab kita doa sesuatu tapi Allah tak dapat nak bagi doa yang kita minta tu, sebab hikmah yang Allah tahu, maka Allah ganti dengan menyelamatkan daripada kejahatan. Masya Allah. Maknanya Allah tak sia-siakan. Selagi mana apa? Malam yad'u bi ismin au qati'ati rahimin. Selagi mana dia tidak meminta sesuatu dosa. Maknanya dia tak minta sesuatu yang haram. Memang itu Allah tak bagilah. Kan, dia minta sesuatu yang haram. Ataupun dia berdoa untuk memutuskan silaturahim. Itu pun Allah tak reda. Allah tak suka. Yang itu Allah tak kabulkan. Jadi ingat ni,
semua doa kita yang baik selagi mana bukan yang berdosa, bukan berkaitan dengan memutuskan silaturahim, insya-Allah Allah akan kabulkan, sama ada dia beri sebiji apa yang kita minta ataupun Allah ganti dengan menyelamatkan daripada satu keburukan. Ini Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kita, ya. Jadi bila Nabi sebut begitu, faqala rajulun minal qaumi, maka adalah salah seorang yang dengar apa yang Nabi sebut tu, idzan nukthir. Kalau macam tu kami nak banyakkan doa lah. Nukthir kan, idzan nukthir. Dia seronok dengar, ya Allah, semua kita minta Allah nak bagi. Macam tu kita nak minta banyak-banyak. Qala, maka Nabi SAW bersabda, Allahu akthar. Allah lebih banyak lagi nak bagi pada kamu. Jadi jangan rasa segan, jangan rasa malu, jangan rasa rasa ada halangan. Mintalah banyak mana pun. Nabi kata Allahu akthar. Allah bagi lebih banyak. Ya, Allah bagi lebih banyak. Okey. Jadi hadis diriwayatkan oleh At-Tirmizi, katanya hasan sahih. Masya-Allah. Ya, itu satu yang Imam An-Nawawi bawa dalam buku Al-Azkar. Dan satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim daripada Sa'id Al-Khudri. Dia kata, maknanya dia tambah daripada riwayat tadi, au yadakhiru lahu minal ajri mislaha. Jadi tadi dia sebut dua. Bila kita minta, sama ada Allah bagi apa yang kita minta, atau Allah selamatkan kita daripada kejahatan, atau satu lagi, Allah simpan untuk kita pahala seumpama yang kita minta tu. Jadi tiga kemungkinan. Ya, bila kita doa je tak ada sia-sia. Sama ada kita dapat apa yang kita minta, ataupun Allah ganti dengan menyelamatkan kita daripada keburukan, atau Allah simpan doa itu sebagai pahala yang Allah akan kurniakan kepada hari akhirat, kepada kita pada hari akhirat kelak. Dan satu lagi hadis yang Imam Nawawi sebut di sini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yustajabu li ahadikum malam ya'jal fayaqulu qad da'autu falam yustajab li. Maksudnya akan dikabulkan doa salah seorang kamu selagi mana dia tak gopoh. Malam ya'jal, selagi mana dia tak gesa, nak cepat. Macam mana nak cepat tu? Dia berkata, qad da'autu falam yustajab li. Aku dah doa dah, tapi tak dikabul pun. Itu maknanya ya'jal. Bila dia kata dia dah doa, tapi dia tak nampak Allah terima doa dia, dia tak dapat apa yang dia minta, maka dia pun berhenti. Itu maksudnya nak cepat tu, nak gesa tu. Jadi dia akan menyebabkan dia putus asa. Dia ingat bila dia minta hari ini juga Allah bagi. Jadi dia rasa frust, dia rasa kecewa. Jadi bila dengan itu dia pun berhenti daripada berdoa. Tak adalah dapat apa yang dia minta. Ya, jadi ingat ya. Tidak ada seorang Muslim pun di muka bumi ini yang berdoa, Nabi kata, kecuali Allah akan beri apa yang dia minta, atau Allah selamatkan dia daripada kejahatan, atau Allah simpan pahala untuknya, untuk diberikan kepadanya pada hari akhirat kelak. Ya, jadi ambillah kesempatan Ramadan ini yang masih berbaki, lebih kurang 20 hari lagi, untuk kita meningkatkan doa yang baik-baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi kita berdoa supaya Allah sampaikan kita, Allah berikan kita taufik untuk kita bertemu Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan, insya-Allah. Sekian dulu untuk kali ini. Kita jumpa lagi dalam siri Tazkirah akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.